Hi guys, welcome back to Chef Alung Channel. Yang baru singgah ke channel Alung, Alung nak ucapkan selamat datang. Korang boleh tekan support button subscribe kat bawah ni. Korang jangan lupa tekan button subscribe. Yang setia bersama dengan channel Alung, Alung nak ucapkan ribuan dan jutaan terima kasih. Korang memang awesome. Okay, Alung doakan kepada semua viewer Alung. Alung doakan korang semoga sihat selalu, dihindarkan dari segala penyakit-penyakit yang berbahaya dan juga dilimpah ruahkan rezeki. Amin. Okay guys, untuk episod minggu ni sebenarnya Alung dah lama tak buat video guys. Alung dah lama tak buat video sebab kekangan masa. Alung busy sikit. Bukan sikit lah, busy banyak sebenarnya. Jadi untuk episod minggu ni Alung buat video khas. Video khas untuk macam mana nak ikat rambut ikan pacu. Sebab ramai yang PM, ramai yang jumpa Alung personal, tanya macam mana nak buat rambut ikan pacu kan. Sebab kalau biasa diorang mancing ikan pacu ni mesti putus. Korang pun mesti ada pengalaman putus. Waktu mancing-mancing tengah sedap-sedap layan tu putus, betul tak? So hari ni Alung tunjukkan perambut ikan pacu. Bukanlah tak putus langsung, tapi ia bergantung kepada cara korang ikat. Jadi hari ni Alung akan tunjukkan macam mana korang nak ikat perambut ikan pacu yang percentage dia nak putus tu sangat tipis. Jadi Alung akan tunjukkan perambut yang kuat untuk perambut mancing ikan pacu. Okey, sebelum tu, ikan pacu ni korang seperti yang korang tahulah, ikan pacu ni kalau duk layan memang best. Memang best sebab dia jenis ikan dia kan macam ikan bawal besar. Lepas tu badan dia kan lepek. Jadi bila dia speed tu memang syok kan. Jadi ikan ni agak kuat. Dan gigi dia pun dia ada gigi yang tajam kan, boleh putuskan. Jadi seperti yang korang tahu, ikan ni makan, dia punya pemakanan dia makan pelbagai. Dia makan pelbagai. Jadi tak susah untuk umpan dia. Umpan dia next video pun Alung boleh tunjuk pelbagai umpan dia. Korang boleh pakai cacing, korang boleh pakai cacing kerik, hati ayam, roti, pellet. Dia jenis kalau dia kebulu atau dia jumpa umpan tu, dia akan kutip. Tapi kena dengan selera dia lah. Kalau kau pakai KFC pun tapi tak kena dengan selera dia, tak jadi. Okay guys, depan Alung ni ada bahan-bahan nak buat perambut ikan pacu. Okay, lepas ni Alung akan tunjuk apa bahan-bahan dia. Dan korang boleh cari kat kedai. Banyak kedai-kedai pancing mesti ada. So inilah bahan-bahan dia. Okay guys, so bahan-bahan dia, first kita kena ada tali perambut lah. Tali perambut ni tak kisah, korang nak pakai tangsi boleh ataupun benang. Brand apa-apa tak kisah, yang penting kuat. So kita ada tali tangsi atau tali benang. Korang boleh tengok tali tangsi atau tali benang. Yang penting kuat. Saiz tali ni pun 30 lb dah cantik. 30 ke 40 ke 50 ke. Macam benang ni nak tebal sikit, ambil yang tebal sikit, 80 ke 100 lb ke. Dah cukup dah. Ini dah cukup cantik. Okay, so tali perambut lah yang penting. Okay, second kita perlukan mata kail. Mata kail ni sebenarnya tak kisah. Mata kail ni saiz yang penting adalah, kalau korang tanya saiz apa, sebenarnya yang penting adalah saiz ikan tu. Kalau ikan tu saiz bersaiz kecil, korang janganlah pakai mata kail besar ni. Tak kena lah. Kalau ikan tu saiz kecil, korang pakai saiz mata yang kecil sikit. Tapi paling cantik untuk pacu yang saiz 1kg, 2kg, 3kg, mata kail saiz 8 atau 9 dah just nice. Mata kail saiz 8 atau saiz 9. Tak kisah brand apa, tak kisah kau nak bubur colour yang ada warna ke tak ada warna, tu pulang. Ini Alung sebab mata ni ada, jadi Alung tunjuk sampel pakai mata ni. Okey, yang seterusnya split ring. Ni korang tengok tu split ring. Ni korang boleh cari apa-apa brand, tapi macam ni lah rupa dia split ring. Korang boleh tengok split ring. Benda ni penting. Next, swivel. Swivel. Okey, swivel ni pun tak kisah brand apa. Cari yang besar sikit. Macam ni orang pakai size 4. Korang nak pakai kecil sikit daripada size 4 boleh, besar sikit daripada size 4 pun boleh. Dia bergantung kepada size ikan macam Alung sebut tadi. So swivel. Okay, next kita kena ada ni lah, player untuk kita nak kepit swivel ni. Tidak kalau kau nak pakai jari, jenuh kau nak masuk kan. So kita ada player dan juga gunting untuk potong tali. Itu sahaja bahan-bahan dia. Okay guys, so firstly, perkara pertama apa yang korang kena buat adalah potong tali perambut. Okay, ni Alung tunjuk pakai perambut benang eh. Pakai perambut benang. Jadi berapa panjang korang nak potong? Okay, Alung pakai 2 jengkal dulu. 1 jengkal, 2 jengkal, Alung lebihkan sikit lah, 2 jengkal setengah. Okay, lebih kurang anggaran Alung pakai. Okay, dalam 2 jengkal setengah Alung pakai. Nampak panjang ni? Panjang ni. So perkara pertama, Alung tunjuk ringkas supaya cepat sikit korang nak faham. Perkara pertama, ujung tali ni kita kena ikat swivel dulu. Kita ikat swivel, kita ambil dulu 2 butir, kita ambil 2 biji. Ambil swivel. Okay, ni swivel eh. Korang boleh tengok, beli benda ni je. Nampak kan? Swivel, beli benda ni je. Okay guys, so perkara pertama, kita ikat dulu swivel. Masuk, cara ikat dia pelbagai sebenarnya, banyak. Tapi Alung tunjuk cara yang ni eh, Alung tunjuk cara yang Alung pakai. So masukkan dulu swivel, letak satu jari. Korang gulung kat sini.
Gulung lah, gulung dalam 8 ke 10 kali anggaran lah eh. Macam tu. Lepas tu masuk, masuk dekat tempat jari tadi, lubang tadi. Nampak tak? Masuk dekat lubang tadi yang korang tahan tadi. Lepas tu tarik pelan-pelan. Tarik sampai dia cekang macam ni. Nampak? Sampai dia jadi cekang macam ni. Nampak? So ini sebelah kita dah buat. Sebelah pun sama. Benda yang sama juga. Sebelah pun benda yang sama juga. Ni korang boleh pakai tangsi pun boleh sebenarnya eh. Ni Anu tunjuk pakai benang dulu. Korang nak pakai tangsi tu pun boleh. Tak ada masalah. Dia takkan dapat gigit tali tu. Biasa dia akan gigit besi swivel ni. Okay. Dah lilit. Anggaran dalam macam tengah cakap tadi, 8 ke 10. Masuk kat lubang ni. Lepas tu tarik. Tarik pelan-pelan. Okay, korang nampak kan? Nampak kan? Nampak cantik kan? Kemas kan? Jadi yang lebih ni buat apa? Lebih ni kita potong. Yang lebih ni kita potong. Tali lebih ni. Okay, kita potong yang lebih ni. Yang lebih ni kita potong. Okay. Okay, next guys, next. Okay, dia dah jadi macam ni, betul? Dia dah jadi dua macam ni. Betul eh? Dia dah jadi dua macam ni. Next, okay, korang padankan bagi dia sama. Okay, kat sini korang nak buat sama boleh. Korang nak buat macam ni, dia akan jadi macam ni. Sama. Atau korang nak jadikan dia satu atas, satu bawah pun boleh. Okay, macam ni. Satu atas, satu bawah. Terpulang kepada cita rasa pemancing. Jadi, Alung tunjukkan yang sama dululah. Alung tunjukkan yang sama. Yang sama, okay. Ya, kalau korang nak sama, padankan benda ni. Okay, dekat atas ni korang buat figure 9. Okay, ni lilit, buat figure 9. Satu, dua, masuk macam ni. Terus korang lilitkan macam ni. Okay, nampak? Nampak eh? Okay, lepas tu korang tarik ketat-ketat sikit. Okay, dia akan jadi macam ni lah. Nampak? Dia akan jadi macam ni. Lepas tu yang ni jadi, nampak? Sama kan? Sama rata. Yang ni dah ikat. Jadi sampai dekat sini, kita nak buat T. Kita nak buat bentuk T tu kan? T macam tu. Sampai dekat sini, ini cara dia. Lilit macam ni. Okay, lilit macam ni. Tengok contoh, lilit macam ni. Lepas tu yang ni, jari ni main, pusingkan dia macam ni. Pusingkan dia macam ni. Pusingkan jari yang ni dalam 10 kali korang kira. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, yang 10 ni lubang ni, yang lebih ni tadi, masukkan dalam lubang ni. Masukkan, tarik pelan-pelan. Nampak? Tarik pelan-pelan. Bila dia jadi macam ni, kusut, korang kena urut dia sikit. Urut sikit, tarik. Urut sikit, tarik. Okay, tarik pelan-pelan. Lepas tu tarik. Urut dia lagi. Tarik pelan-pelan. Urut lagi. Okay, tarik sampai dia jadi cantik. Yes, ketat-ketat. Okay, ngam. Nampak? Dia jadi T. Nampak tak? T kat sini. Nampak eh? Ni just nice lah macam ni. Jadi dia dah dapat sama rata. Kalau korang tengok, nampak? Dia jadi sama. Okay guys, siap guys. Siap, nampak? Simple je guys. Simple, senang kan? Cepat je korang boleh ikat. Kalau korang nak beli kat kedai pun, harga satu perambut ni lebih kurang dalam RM5 ke RM7 diorang jual sekali dengan mata kail. Yang ni simple je korang ikat. Nampak? Okay, dah sampai dekat sini. Next, apa korang kena buat? Okay, dah sampai dekat sini. Next, korang perlukan split ring. Split ring. Okay, split ring. Split ring ni sama, korang ambil 2 biji. 2 biji saja. Okay, ambil 2 biji split ring. First, korang kena masukkan kat sini satu. Dekat sini satu. Mana dia macam dia punya subang lah. Dia punya subang. Di sini satu, sini satu. Okay, aku tunjuk. Pakai pelayar split ring ni. Pelayar yang boleh masuk split ring ni. Korang gigitkan dekat ujung dia punya split ring ni. Mana ujung dia? Okay, nampak? Kalau korang nak pakai jari ni, susah guys, susah. Terkopek kuku korang kan. So, pakai pelayar ni, masukkan je macam ni. Okay, nampak? Masukkan. Lepas tu korang tinggal tarik je. Nampak? Dah masuk dah, nampak? Nampak tak? Nampak tak? Senang je. Macam tu. Sama, yang sebelah ni pun korang buat benda yang sama.
Yang sebelah ni pun sama juga. Mana hujung dia? Penting cari hujung dia dulu. Okey, ni. Okey, masukkan macam ni. Nampak? Okey, tetip dia, tarik. Tarik sampai dia tembus. Okey, cantik. Ngam. Ini adalah second step eh. Ha, masukkan dia punya subang anting-anting tu. Nampak? Dia dah jadi sama, dia akan jadi macam ni. Nampak? Swivel, split ring. Swivel, split ring. Mata, tali, perambut. Macam ni. Faham eh? Sampai sini faham eh? Kalau tak faham, korang reverse sikit lah. Reverse sikit. Korang reverse sikit tengok yang sebelum ni. Jadi dah sampai sini. Next step dah nak final lah ni. Dia dah nak sampai climax lah. Nak final. Next apa dia? Next mata kail. Next mata kail. Mata kail ni macam orang cakap tadi lah. Tak kisah saiz sebenarnya. Yang penting bergantung kepada saiz ikan. Kalau ikan tu besar 3 kilo, korang pakai mata puyu, tak kena lah. Jadi mesti bergantung kepada saiz ikan. Dan yang penting mata kail tu tajam. Nampak? Tajam. Kalau macam ni nampak? Sikit dia nampak. Nampak? Dia makan kulit. Nak yang macam ni, tajam. Lagi tajam, lagi bagus. Okay. Next, apa yang kita perlu buat? Buka balik split ring tadi. Kita tak perlu keluarkan tau. Kita nak buka ujung dia saja. Macam ni. Masukkan mata kail. Nampak ni? Masukkan mata kail ni. Cari lubang mata kail ni. Okay. Macam tu. Nampak ni? Nampak eh? Masukkan kat dalam ni. Korang tarik. Keluarkan dia. Tarik keluarkan lagi. Dah dapat dah macam ni. Nampak tak? Nampak tak? Cantik tak? Swivel, split ring, mata kail. Sekali lagi. Swivel, split ring, mata kail. Tali perambut. Simple macam ni. Sebelah pun korang buat benda yang sama. Sebelah pun korang buat benda yang sama. Sebelah pun korang buka sikit dia punya pintu. Apa tu? Dia punya split ring punya depan ni. Okay. Buka sikit. Masuk mata kail. Lawa lah mata kail ni. Rugi tak beli banyak lagi. Lawa pula tengok colour dia. Tarik sampai keluar. Okey, dah settle. Dah settle guys. Kau boleh tengok dah siap pun. Dah siap pun. Ini sebenarnya je perambut dia. Kalau korang pergi kat kedai, satu ni serius aku cakap, satu set ni, satu set macam ni, ni RM5 tak lari kalau korang beli kat kedai. Jadi Alung ajar buat korang beli barang, korang boleh buat banyak. Boleh buat untuk kawan-kawan sekali. Apa ni? Macam ni je. Okey, aku tunjuk sekali lagi. Aku tunjuk review dia. Okey, macam ni. Simpul. Macam ni. So korang boleh tengok tali perambut, tali perambut T, tali perambut, swivel, split ring, mata kail. Swivel, split ring, mata kail. Nampak? Macam ni. Jadi bila pacu tu gigit makan macam ni, dia akan gigit besi tau. Dia akan gigit besi kat sini. Kebarangkalian korang nak putus tu sangat susah, sangat tipis percentage dia. Tapi kalau pacu tu besar, kadang-kadang dia boleh bengkokkan besi ni. Biasa kalau boleh naik pun kadang-kadang korang kena tukar lah benda ni. Atau tukar perambut lainnya. Tapi untuk putus tu jarang sekali berlaku lah. Susah sangat. So simple saja macam ni. Okay guys, alhamdulillah selesailah sudah sesi Alung mengajar cara ikat perambut ikan pacu. So korang dah tengok tadi step by step Alung dah tunjuk daripada mula sampailah dia dah selesai. So yang ni yang tadi kita tunjuk tadi, nampak? Nampak? Sama lah kiri dan kanan dia sama panjang macam ni. Sama panjang. Okay, sama panjang. Ini tadi. Soalan dia tunjuk set daripada mula sampai habis. Kalau korang nak adjust satu panjang satu pendek, dia jadi macam ni. Ni Alung pakai tangsi. Korang boleh pakai dua-dua, benang atau tangsi. Itu bergantung kepada cita rasa korang. Ini satu panjang satu pendek, korang boleh tengok. So ini bergantung kepada kreativiti dan juga cita rasa korang nak main kat tempat tu macam mana. So Alung harapkan ia bermanfaat kepada semua kaki pancing. Baik pun yang baru berjinak-jinak dalam dunia pemancingan air tawar, korang boleh follow lah step by step. Ataupun yang dah lama, yang dah tahu tu tak apalah, korang dah tahu, korang boleh kongsi kepada yang baru, yang baru nak belajar. Jadi semoga ia bermanfaat kepada semua kaki pancing.
Kita akan jumpa lagi. Next video akan datang. Alok akan kongsikan lebih banyak lah cara ikatan yang menarik, dan juga daripada segi umpan-umpan lah untuk kategori ikan pancing air tawar ni. Jumpa lagi next episode guys. Jangan lupa like, share dan subscribe. Salam hormat daripada Long.